haram. Remaja kahwin awal, adakah membebani ibu bapa atau sebaliknya? Dia bukan masalah membebani ibu bapa atau tidak. Masalah kahwin ni, iaitulah bagi mereka yang mampu. Nabi kata, ya maksyarah syabab, hei orang muda-muda. Faham tak? Haa, orang muda-muda. Dah orang tua kan ni tak masuk kau? Orang tua bukan tak masuk. Orang tua biasa orang ada bini dah. Nah, waktu Nabi kata, ya maksyarah syabab, hei orang muda-muda. Macam hamba ni. Faham? Manis tata aminkumul ba'ah. Siapa di kalangan kamu, hei orang muda-muda yang ada kemampuan? Nah, fal yatazawwaj, maka sunat dia berkahwin. Tengok tu, al-ba'ah, kemampuan tu benda. Kemampuan tu tanggung anak, tanggung isteri dia. Boleh beri tempat tinggal, boleh beli nasi pagi petang, boleh beli air pulau, boleh beli pakaian, boleh beli alat mandian, boleh bagi klinik kalau sakit. Faham? Boleh ada kenderaan untuk bawa bini kita. Faham tak? Itu kemampuan. Jadi bila cukup sebagaimana hak Nabi kata, fal yatazawwad. Dah cukup belaka, bebang tak lagi ibu apa? Dok dah lah. Faham? Ni BTS dok kepeng. Ia belanja minta ngemak. Batu makan ini minta ngayuh. Haa tu tengok dulu. Kalau mak ayah dia orang senang, tak ada masalah. Nak? Haa. Jadi boleh orang muda-muda sekarang kahwin awal. Jangan kahwin lewat. Saya nak tanya, kalau anak saya buat dosa turut-turut hingga umur dia 10 berapa tahun ni? 11 tahun. Tapi dia taubat, adakah anak saya mesti kalau semua sembahyang dia yang lalu ataukah sambung? Ataukah sambung dan buat amal baik pula lepas pada insaf? Jawabnya, budak-budak yang kena qada ialah budak-budak yang tinggal setelah balik. Contohnya dia balik pada umur 14 tahun. Tingkatan 2 dia balik. Tingkatan 3 baru dia sembahyang. Maka setahun dia kena qada sembahyang. Tapi kalau 11 tahun ni dia tak balik lagi, faham? Yang dia tinggal sembahyang, tak payah qada apa-apa. Neh? Haa.